Melaka akan menyambut ulang tahun ke-10 sebagai tapak warisan dunia oleh Pertubuhan Pendidikan Saintifik dan Kebudayaan Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu UNESCO 2018. Ketua Menteri Adi Zahari berkata, acara bermula dari 5 Julai hingga 4 Ogos 2018 dan akan dikelola oleh Majlis Bandaraya Melaka Bersejarah, MBMB. Pelbagai program bakal dilaksanakan sempena sambutan ulang tahun ke-10. Melaka diisytihar sebagai bandaraya warisan dunia oleh UNESCO pada tahun 2008. Beliau berkata demikian pada sidang media mesyuarat Esko Kerajaan Negeri di Sri Negeri. Antara program yang akan diadakan adalah Majlis Kesyukuran, Bengkel Komuniti, Pelancaran Engkau Melaka, Persembahan Dondang Sayang dan Malam Kebudayaan.